Tanta fuerza. Ok, vamos a ver. Casi. Airin punya. Sekejap eh. Thank you. Sama buka. Tak lah. Tak jatuh kan? Tak. Tak. Jatuh tumpah. Selesai satu untuk Mega Airin. So sekarang Mega Muzaffar pula. Buka makan fast food. Airin request McDonald's dan Mega request KFC. So KFC mana? Untuk berbuka hari ni. Okey, tujuan kedua. Ini pandu lalu eh. Ini pandu laju. Pandu laju. Ya, orang lapar biasa dah. Tersilap baca. Okey, kita KFC ambil order untuk Mega. Macam mana betul ajak ni tak nampak sembot ni. Puasa. Yalah, yalah, puasa lah jadi alasan. Okey. Nasi kari atuk. Apa rasa ni nasi kari atuk? Dia ada kuah kari ya kot. Tahu lah apa rasa ni. Okay, kita waiting. Kuah dua betul, tiga kan? Mereka tiga lah. Set dinner plate tu. Dinner plate? Mana dinner plate? F, F. Saya nak order dinner plate combo. Okay, nak order set F dinner plate. Dinner plate combo, betul. Original. Lepas tu coleslaw satu. Lepas tu air dia strawberry. Ada strawberry tak? Air strawberry ada. Okay, strawberry. Lepas tu extra coleslaw eh. Coleslaw satu. Extra coleslaw, coleslaw. Besar. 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 Rasa itu je lah. Itu saja. Satu dinner plate, ayam spicy, air strawberry dengan kosu besar satu. Tadi ayam dia ori eh? Ayam ori. Original. Ya, okay, sampai nombor 2, terima kasih. Okey. Bayar dekat kaunter nombor 2 dekat ambil. Kaunter nombor 2 ni kaunter nombor 1 bukan. Ni kaunter nombor 2. RM25 saya. RM25 RM25 eh? Haa. RM5 I think. Okay. Okay. This one. RM25 RM25 eh? Okay. Check ayam dulu. Kita check ayam dia. Okey. Original. Memang kami akan selalu check. Takut dapat spicy nanti kesian Mega. Sebab bukan sekali terjadi, dah banyak kali dia orang akan bagi spicy. Bagi spicy lah, kena patah balik jauh pula tu. Okey. Okey. Siap untuk makanan berbuka anak-anak.
Gampang. Okay, tuan. Terima kasih. Dah, okay. Maybe I don't even said no.